أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وشكر لله. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Dan insyaAllah pada malam ini akan diteruskan pengajian kitab Futuh Al-Ghaib karya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasallahu Sirrahu. Kata Syekh Abdul Qadir di dalam mukaddimah kitab ini, sungguh dialah Allah, yakni itulah Allah seperti yang telah dijelaskan secara ringkas oleh Syekh Abdul Qadir di dalam permulaan mukaddimah kitab beliau ini, yaitu betapa Allah Ta'ala itu sebagai pencipta seluruh alam, bahawa dia mengatur, mentadbir dan mengurus alam ini dengan kehendak dan kekuasaannya, berasaskan ilmu dan hikmah kebijaksanaannya, dan segala apa yang berlaku itu adalah merupakan perbuatannya, yakni apa-apa yang terjadi itu adalah berlaku dengan kehendak Allah, sudah ditakdirkan oleh Allah menurut apa yang dikehendaki oleh Allah dengan kekuasaan Allah, dan semua itu termaklum di dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dan apa-apa yang berlaku itu terkandung di sebaliknya rahmat, hikmah, kebijaksanaan dan bermacam-macam rahsia ketuhanan lagi. Jadi kata Syekh Abdul Qadir, itulah Allah, dialah Allah yang bersifat demikian itu, pewujud mutlak kehendaknya, yaitu kata Syekh Abdul Qadir, itulah Allah yang mana mewujudkan sesuatu itu adalah semata-mata kehendak Allah. Namun di sebalik kehendak Allah itu, Allah Ta'ala telah merangkaikan, mengaitkan dengan siri-siri sebab musababnya. Tetapi hakikat sebenar terwujudnya sesuatu itu adalah semata-mata kehendaknya. Tidak ada campur tangan dari yang lain, tidak ada perkongsian dengan kuasa-kuasa yang lain, semata-mata kehendak Allah. Itulah
yang perlu kita fahami dan yakini. Dan itulah yang disebut sebagai iradah, sebagai salah satu di antara sifat-sifat yang wajib kita ketahui, kita fahami dan yakini berkait dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang kita pelajari menerusi sifat 20, yaitu Allah taala itu bersifat iradah, dan Allah itu adalah murid dengan erti Tuhan yang bersifat dengan sifat demikian, yaitu sifat iradah. Dia mengetahui segala yang tersembunyi, yang berdosa dan sesat, yang taat dan mendekat kepadanya. Demikian juga kata Syekh Abdul Qadir, Allah Ta'ala itu memiliki sifat ilmu. Ilmu dengan arti mengetahui, dan itu juga seperti yang kita yakini, seperti yang kita percayakan, yang kita percayai dan yakini, bahawa itu adalah salah satu di antara sifat-sifat yang wajib kita yakini menjadi sifat Allah Subhanahu wa taala, yaitu Allah taala bersifat ilmu, yang dengannya Allah itu dikatakan alim, kaunuhu aliman. Allah itu berilmu, yakni bersifat ilmu. Dan ilmu Allah Ta'ala ini meliputi segala perkara, dari yang sekecil-kecilnya sampai yang sebesar-besarnya, sama ada yang zahir atau yang tersembunyi, sama ada yang baik atau yang buruk, sama ada yang diucapkan atau yang tergerak di dalam hati. Semuanya itu adalah diketahui oleh Allah, sehingga tidak ada suatu zarah pun di antara makhluk ini, tidak ada satu zarah pun yang terlepas dan terkeluar daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tidak ada satu perkara pun yang dulu, yang sedang dan yang akan datang, yang wajib, yang mustahil, yang wajib adanya, yang mustahil adanya, yang harus adanya, semuanya itu termaklum di dalam ilmu Allah. Dengan arti Allah Ta'ala mengetahui perkara yang wajib, iaitu tentang dirinya sendiri sebagai Tuhan yang memiliki sifat-sifat kesempurnaan. Dia tahu tentang dirinya, dan dia juga tahu tentang perkara-perkara yang harus makhluk yang sedang diadakan, yang sedang ada atau yang akan ada, yang belum ada, yang akan ada. Semua itu sudah termaklum di dalam ilmu Allah. Demikian juga perkara-perkara yang mustahil, yaitu perkara yang tidak akan berlaku, tidak akan ada. Seperti ada Tuhan yang kedua, ada perkongsian kuasa dengan yang lain, ada sekutu yang lain, perkara yang tidak akan berlaku, bahawa perkara ini tak akan berlaku selama-lamanya. Semua itu termaklum di dalam ilmu Allah. Jadi apa yang perlu kita yakini, bahawa ilmu itu selain daripada maknanya bahawa mengetahui dan pengetahuan Allah itu, ilmu Allah Ta'ala itu meliputi segala-galanya. Itu yang perlu kita yakini tentang sifat ilmu. Dan disebut oleh Syekh Abdul Qadir, sama ada seseorang itu seorang yang taat kepadanya atau seorang yang bermaksiat terhadapnya, semua itu termaklum di dalam ilmu Allah. Inilah yang perlu tertanam dalam keyakinan kita. Kemudian dia mendengar segala sesuatu dan mengkabulkan doa orang-orang yang diredainya tanpa enggan, bosan dan jemu. Kata Syekh Abdul Qadir, demikian juga Allah Ta'ala bersifat mendengar, yaitu sama, yang dengannya Allah itu kaunuhu sami'an. Allah Ta'ala itu bersifat sama atau bersifat mendengar, dengan sifat mendengar itu.
Jadi menjadi kewajipan kita meyakini bahawa Tuhan itu bersifat dengan sama ini atau mendengar ini. Dan Allah Ta'ala mendengar segala-gala yang ada. Sama ada yang kuat suaranya atau yang perlahan sekali suaranya, atau apa saja yang ada, semuanya didengari oleh Allah. Maka antara yang didengari oleh Allah adalah doa-doa hambanya. Didengari, ada yang dimustajabkan, ada yang tidak dimustajabkan, yang diperkenankan, ada yang diperkenankan, ada yang tidak diperkenankan. Jadi kita ini disuruh supaya selalu berdoa kepadanya. Dan doa itu adalah intipati ibadah, bahkan intipati kehambaan diri kita kepada Allah. Sebab itu kalau kita tengok, bila Nabi menjelaskan ad-doa mukhul ibadah, doa ini, permohonan ini, permintaan ini adalah otak atau ibu bagi segala ibadah. Apa yang ada di sebalik doa? Pertama sekali ada keyakinan. Keyakinan apa? Keyakinan kita ada makrifat. Yang ada di sebalik doa itu pertama sekali ada makrifat dan keyakinan tentang diri kita, bahawa kita ini hamba ciptaan Allah yang memiliki segala kekurangan. Ini yang ada di sebalik doa. Pertama sekali keyakinan dan makrifat hati terhadap diri, bahawa kita ni hamba Allah yang penuh kekurangan, yang disebut sebagai fakir, miskin segala-galanya, berhajat, memerlukan, bergantung kepada yang lain, sehingga tidak ada satu benda pun yang kita tidak memerlukan. Pasti kita perlu. Lapar nak makan, dahaga nak air, sehat nak kelangsungan. Semua benda yang ada pada kita ini, kita berhajat kepada yang lain untuk meneruskan hidup, kelangsungan hidup kita. Semua itu kita bergantung kepada yang lain. Perlu makan, perlu udara, perlu keselamatan, perlu rezeki, perlu macam-macam, semuanya perlu. Itulah hakikat fakir. Itulah hakikat diri manusia. Fakir atau miskin. Miskin dengan arti berhajat. Orang miskin ni dinamakan miskin sebab dia perlu. Kalau dia tak perlu, orang tak bagi miskin dah. Sebab itu hakikat kemiskinan ini, kadang-kadang orang kaya pun masih miskin selagi dia berhajat itu dan ini. Orang yang kaya ni, orang tak berhajat dah, sekalipun dia orang tak ada benda, dia tak ada benda, tapi dia rasa tak berhajat kepada yang lain. Itulah orang kaya. Kaya menurut neraca kenabian, di mana Nabi SAW menjelaskan, laisal ghina an kasratil aradi wa innamal ghina ghinan nafsi. Bukanlah hakikat kekayaan itu kerana banyaknya milik, pemilikan kita itu dan ini. Kata Nabi, itu bukan sebenarnya hakikat kekayaan. Tapi kaya yang sebenar-benarnya, kata Nabi, wa innamal ghina ghinan nafsi. Kaya yang sebenar-benarnya itu kaya jiwa. Bila manusia itu sudah tidak berhajat bergantung pada yang lain, hanya mengharap kepada Allah Ta'ala. Inilah orang yang paling kaya menurut neraca kenabian. Jadi kaya menurut neraca kenabian ini kadang-kadang berlaku kepada orang yang tak memiliki apa-apa. Dia tak ada benda, tapi dia orang kaya. Boleh berlaku. Dan boleh berlaku sebaliknya. Jadi siapa saja tanpa mengira miskin atau kaya, memiliki hati yang sudah tidak bergantung pada yang lain, melainkan hanya kepada Allah, tidak mengharapkan selain kepada Allah, itulah orang yang paling kaya. Sama ada dia kaya betul ke atau dia orang yang miskin, tetap dikira kaya menurut neraca kenabian. Jadi
Antara hakikat-hakikat yang perlu ada di sebalik doa, sehingga Nabi menyebut doa mukhul ibadah. Doa itu adalah ibu otak. Otak ni kepala lah, punca asas kepada segala ibadah. Jadi kenapa demikian? Kita nak faham bila Nabi kata mukhul ibadah ni, yang jadi otak kepada ibadah. Manusia ni kalau tak ada otak, ibarat bukan manusia. Tak ada benda kalau tak ada otak. Tak ada kepala, tak ada otak, tak ada akal, bukan manusia. Jadi dia menjadi sebagai teras kepada manusia itu. Jadi dalam ibadah, yang menjadi teras kepada ibadah itu adalah doa. Dan ibadah yang kita lakukan itu sebahagian besarnya adalah mengandungi doa-doa. Iftitah yang kita baca dalam isinya itu penuh dengan doa-doa. Al-Fatihah yang kita baca penuh dengan doa-doa. Bacaan yang kita baca masa kita rukuk, kita sujud, penuh dengan doa-doa. Dan bermacam-macam lagi lah. Jadi itulah intibati pengabdian diri kita kepada Allah. Baik, kalau kita nak tengok detail sikit sehingga nak memahami kenyataan Nabi tadi tu, hadis Nabi, ad-doa mukhul ibadah. Doa itu adalah otak atau ibu bagi ibadah itu. Maka yang mendasari, yang menjadi asas kepada doa ni, pertama sekali tadilah ma'rifatun nafsi, kenal diri. Kenal apa? Kenal diri sebagai hambanya, sebagai makhluknya, sebagai hambanya, sebagai ciptaannya yang penuh kekurangan, yang bersifat fakir. Kadang-kadang sifat fakir ini menjadi sifat setiap orang. Tinggal lagi kita tak berasa fakir je. Sebab apa? Kerana banyak hajat-hajat kita ni ditunaikan Allah dan sentiasa tertunai. Akhir sekali kita lupa dah hakikat kita yang fakir ni. Pitih ada semua, sihat-sihat semua, senang-senang semua. Bila lama dah lalu nikmat ni duduk dengan kita, kita akan jadi lupa. Kita berasuk kita dah. Ini patutlah manusia itu dinamakan manusia, insan, kerana kata sebahagian ulama bahasa, kerana perkataan itu adalah berasal daripada nisyan, pelupa, sering lupa, selalu dah ingat, selalu lupa, sehingga perlu diingatkan. Ditarik sekejap kesihatan, demam 2-3 hari, teringat semula. Ditarik sikit rezeki sehingga terputus rezeki, payah dapat rezeki, banyak hutang, teringat sekejap. Itu pun kadang-kadang tak boleh ingat lagi. Kadang-kadang belang-belang kena tarik pun tak boleh ingat sekarang. Inilah manusia. Nauzubillahi min zalik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala lindungi kita daripada bersikap demikian. Tetapi nak beritahunya, itulah sikap diri manusia. Fakir. Tinggal lagi dia sedar atau tidak. Hakikatnya itulah sifatnya. Tapi disebabkan tadilah tala alaihimul amad, tempoh masa yang panjang, nikmat yang mencurah-curah, yang melimpah ruah berterusan. Inilah yang sering kali menjadikan manusia itu lupa. Sebab itu kita diperingatkan Allah. Kadang-kadang mesti peringatan, nasihat-nasihat, pengajaran-pengajaran kita diperingatkan, dan kita ada yang beringat, ada yang tidak. Kadang-kadang tidak cukup dengan cara itu, maka dimusibahkan, diuji dengan sakit itu dan ini, untuk supaya dia ingat kembali kepada asalnya itu, bersifat fakir, bergantung, berhajat kepada Allah. Kadang-kadang ingat, kadang-kadang tak ingat juga, tak jadi. Kata orang Terengganu, kerah pedas dak lalu. Kau mana-mana tak beringat. Itulah manusia. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga kita supaya tidak seperti itu. Jadi asas kepada doa adalah makrifat diri ini. Yang kedua, ma'rifatullah, kenal Allah. Kenal Allah
pencipta seluruh alam, yang memiliki segala sifat kesempurnaan, yang maha pemurah, yang bersifat mendengar permohonan hambanya, yang menyahut, yang memperkenankan hambanya. Dia kenal hakikat ini, dia tahu hakikat ini. Bila ada dua perkara ini pada diri manusia, itulah hakikat doa. Dia mohon kepada Allah atas dasar dia merasai benar-benar dia ni hambanya yang berhajat, yang memerlukan. Atas keyakinan Allah sajalah yang dapat memenuhi segala keperluannya. Hakikat sebenarnya hanya dia yang dapat memenuhi keperluan-keperluan kita. Itulah hakikat doa. Dan semua ibadah-ibadah yang kita lakukan, itulah intipatinya. Itulah intipatinya. Jadi kalau kita tidak dapat memperolehi hakikat-hakikat ini, maka ibadah-ibadah kita itu tidak terarah dengan baik. Hakikat yang Nabi kata, doa mukhul ibadah, doa itu adalah intipati ibadah, tidak dapat dipahami dengan baik, tidak dapat dihayati dengan baik. Jadi Allah Ta'ala, kemudian Syekh Abdul Qadir menyatakan Allah Ta'ala memperkenalkan doa hamba-hambanya yang diredai, yakni ditunaikan, dimakbulkan doa-doanya bagi hamba-hambanya yang dikehendaki. Tapi ada juga kadang-kadang hamba-hambanya yang tidak dikehendaki diperkenankan juga. Ada juga, diperkenankan juga. Orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, orang-orang yang tenggelam di dalam kedurjanaan, kefasikan, juga kadang-kadang diperkenankan permohonannya. Ahli-ahli sihir kadang-kadang diperkenankan permohonannya, tetapi perkenan permohonan itu adalah akan menjadi beban kepadanya, akan menjadi beban kepada orang itu. Perkenan. Kadang-kadang kita tanya, orang tu tak beriman pun, tak percaya pun ke Tuhan, sebuah benda-benda lain pula tu, minta dengan batang kayu dan sebagainya. Cepat juga orang sedar dia. Pertama sekali, sudah ditakdirkan untuknya seperti itu. Yang kedua, memang adalah mustajab, diperkenankan kemahuannya itu, tapi itu akan menjadi beban kepadanya. Jadi dengan arti ditunaikan kemahuannya, diberi permintaannya, tapi tidak diredai. Adapun yang dikatakan diperkenankan dengan arti yang sebenar-benarnya ialah hamba-hambanya yang dikasihi olehnya, diberi permohonannya. Dan ini berlaku tanpa ada sifat bosan, jemu. Antara sekian banyak makhluk ni, jumlahnya berapa sejak dari Nabi Adam sampai sekarang? Jumlah manusia yang ada sejak dari Nabi Adam ni agaknya berapa ratus juta, berapa angka pun kita pun tak tahu. Tapi doa-doa mereka itu sejak dari dulu sampai sekarang, ada yang diperkenankan sekalipun ada yang tidak diperkenankan. Berapa banyak doa-doa itu. Itulah yang Syekh Abdul Qadir ingin menyedarkan kita bahawa Allah memakbulkan doa hambanya itu tanpa jemu. Tanpa jemu dengan arti sejumlah yang begitu banyak hamba-hambanya bermohon diperkenankan dalam masa yang sangat panjang, jumlah yang sangat banyak, bahawa hal ini sentiasa berlaku. Mustajabnya doa ini sejak dari dulu sampai sekarang sentiasa berlaku. Itulah kata Syekh Abdul Qadir, Allah tidak jemu-jemu memperkenankan doa hamba-hambanya. Tinggal lagi kita ni kadang-kadang yang mari jemu jari malah bila minta. Nak kita minta banyak sikit, tak boleh lagi. Doa lama sikit, dah nampak jalan gini. Kali berhenti gitu je. Yang jemunya kita. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir, sesungguhnya nikmat Allah Subhanahu wa taala ada pada hamba-hambanya, berlempah-lempah, tak putus-putusnya, dan tak terhitung baik siang maupun malam, dalam segala masa dan keadaan. Kemudian Syekh Abdul Qadir menyebut tentang nikmat. Lalu kata Syekh Abdul Qadir, nikmat Allah Ta'ala
dikurniakan kepada hamba-hambanya dan bentuknya melampau ruah. Banyak sekali. Bukan saja banyak, tidak putus-putus. Kita hidup, umur kita 3-40 tahun, ada yang 5-60 tahun, ada 7-80 tahun. Rata-ratanya, puratanya, berapa hari je orang sakit dalam tempoh yang sepanjang itu. Orang sakit, orang kelaparan, orang kesusahan. Sepanjang umur tu boleh bilang dengan jari je hari-hari orang dia sakit tu, hari-hari orang dia susah sikit. Rata-ratanya itu adalah nikmat yang melampau. Jadi Syekh Abdul Qadir ingin menyedarkan kita bahawa nikmat Allah itu melampau-lampau banyak. Kita boleh makan masa, tak kira ke masa, apa benda boleh makan belaka, macam-macam jenis. Itu bab makan. Demikian juga nikmat-nikmat yang lain yang melibatkan anggota-anggota yang lain, mata, telinga, tangan, kaki dan sebagainya, melampau-lampau, bermacam-macam. Kemudian nikmat-nikmat itu tidak putus-putus, berlaku dalam tempoh yang panjang. Sepanjang umur kita ini ada saja nikmat-nikmatnya itu, tidak pernah putus-putus. Sekalipun ada beberapa tempat di dunia ini mengalami kebuluran, tak cukup makan, tapi tempat-tempat yang lain tidak putus-putus menerima rezeki dan kurniaan. Jadi pertama sekali kata Syekh Abdul Qadir, terlalu banyak nikmat. Dan yang kedua, nikmat-nikmat itu sifatnya itu, kelangsungannya itu, sifatnya itu bersambung-sambung, sentiasa ada. Dan jumlahnya itu kata Syekh Abdul Qadir tidak terhitung. Kalau kita nak kira memang di luar kemampuan kita untuk menghitungnya. Ia tak ada angka tu. Lepas tu tambah kosong, ia nak pergi, dah dang. Dah. Ujung tu nak tok titik tu, ia dah jumpa situ. Itu maksud Syekh Abdul Qadir. Kalau nak kira satu-satu nikmat Allah Ta'ala yang begitu banyak ni, maka tidak terhitung. Sipirnya tidak terhitung. Yang ni dengan arti terlalu banyak nikmat-nikmat yang dikurniakan. Kalau kita pecah ni macam-macam nikmat-nikmat yang ada. Nikmat mata boleh tengok, benda kita boleh tengok macam-macam. Tengok benda ni berapa lama dah, kira dah reti nak tulis dah. Itu maksudnya. Kita makan, apa yang kita makan, macam-macam jenis makanan. Berapa lama dah boleh makan dah. Senaga belaka tu, nak senaga tu, tu bermacam-macam. Itu kata Syekh Abdul Qadir tidak terhitung. Dan ini berlaku pada siang dan malam, tidak henti-hentinya, dalam semua masa dan keadaan. Keadaan nikmat Allah Ta'ala itu, dalam keadaan susah pun ada nikmat, apatah lagi dalam keadaan senang. Dan keadaan sakit pun ada nikmat. Kita kadang-kadang sakit, demam, tapi tidur sedap. Tidur sedap. Kadang-kadang kena musibah lain, seliuh kaki patah dari nak jalan, makan sedap. Boleh makan sedap lah sekarang. Dan macam-macam. Jadi dalam musibah pun ada nikmat, dalam susah pun ada nikmat-nikmat tertentu yang dikurniakan Allah. Jadi Syekh Abdul Qadir ingin mengingatkan kita hakikat ni. Hendaklah kau fahami, kau sedari bahawa dirimu ini dilimpahi nikmat Allah yang sangat banyak. Sebagaimana firman-Nya, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Surah Ibrahim ayat 34, artinya, dan jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah, nescaya tidaklah dapat kamu menghitungnya. Jadi ayat ni nak beritahu, kalau kita cuba nak kira nikmat-nikmat tu, tidak terkira. Tapi kita tak berasa, sebab kita ni sebenarnya lupa. Tak macam mana kita rasa
aku hidup ni boleh makan, tidur, bangun, makan, boleh tidur, bangun, makan, minum, tidur, bangun, makan, minum, lebih kurang gitu. Tak banyak. Tak macam mana. Tapi kalau kita nak kira semula, pecah setiap nikmat tu, pecah inilah yang kata Allah dalam Al-Quran tidak terhitung. Kalau kita nak kira firman-Nya lagi, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Artinya, apa saja nikmat yang kamu peroleh adalah berasal dari Allah. Ayat ini digunakan oleh Syekh Abdul Qadir nak menyatakan bahawa segala nikmat-nikmat yang engkau perolehi itu, semuanya itu datangnya, sumbernya adalah daripada Allah dengan sebab yang bermacam-macam. Cuma kadang-kadang disebabkan kerana hati kita yang tidak ada makrifatlah yang menyebabkan kita terdendeng daripada melihat sumber ini datang daripada Allah. Hati kita terdendeng kan duduk tengok makhluk banyak doa lalu, duduk tengok kepada makhluk, tengok dia ni, akhir sekali nikmat-nikmat yang kita dapat tu kita sandar ke makhluk, disebabkan kerana kejahilan atau kerana lupa. Kalau jahil kita tak ngaji, tak tahu bahawa hakikat nikmat-nikmat ini adalah kurnia Allah. Sebab apa? Kita tak mengaji. Sebab hari nampak lain. Hari nampak pergi ke laut boleh hasil, tak ada. Nampak berniaga untung kaya, tak ada benda ni apa-apa. Jadi nampak, tak nampak. Dia nampak kau tu je. Jadi oleh kerana tidak mengaji, tak belajar ilmu makrifat, sehingga memahamkan dia bahawa hakikat semua ini, nikmat-nikmat ini, pemberian-pemberian ini semata-mata datang dari Allah dengan sebab-sebab ini, tidak dah nampak situ sebab tidak mengaji, tidak belajar kerana kejahilan. Jadi inilah yang menjadikan dia tak nampak kebenaran ayat ini, atau dia belajar tauhid itu tapi hatinya itu ghaflah, lupa, tidak ingat. Itu juga kadang-kadang menghalang orang untuk memahami ayat ini, bahawa segala kebaikan yang menimpa, yang kau dapati, yang kau perolehi, semua itu adalah datang dari pemberian dan kurnia Allah. Jadi Syekh Abdul Qadir menjadikan ayat ini untuk mengisbatkan semua nikmat itu datang darinya. Tapi ayat ini kalau kita sambung sikit lagi, dia ada memberikan petunjuk yang lain lagi. Ayat ini juga digunakan sebagai dalil oleh ulama-ulama Usuluddin nak menyatakan bahawa semua perkara itu baik atau buruk datang daripada Allah. Cuma tinggal lagi hak baik itu kita kena nisbahkan dia kepada punca asal. Adapun hak buruk itu kita kena nisbah dia kepada tempat dia jadi, tempat dia timbul tu. Berdasarkan ayat ini, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Mana-mana kebaikan yang kau perolehi, yang mengenai dirimu, yang kau dapat, yang berlaku pada dirimu, datang dari Allah. Mana-mana keburukan yang mengenai dirimu, yang terjadi pada dirimu, itu datang dari dirimu sendiri. Apakah kebaikan itu dari Allah, keburukan itu dari manusia sendiri? Dengan erti hak baik-baik itu takdir Allah, pemberian Allah. Hak buruk-buruk ni adalah hasil daripada usaha manusia saja, tidak ada kaitan takdir. Tidak, itu bukan maksudnya. Kerana dia disimpulkan pada di penghujungnya, kul kullum min indillah. Katakanlah semuanya datang dari Allah, baik ke atau buruk, hasanah ke atau sayyi'ah, baik ke buruk ke, kul kullun min indillah, semuanya datang daripada Allah. Cuma tinggal lagi adab. Adab kita, mana-mana hak baik kena nisbah kepada asal dia tu, hasanah. Inilah yang disebut dalam ayat, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Apa yang menimpamu dari kebaikan, yakni kebaikan yang kau dapat,
yang mengenai dirimu, yang terjadi pada dirimu, itu datang daripada Allah. Pujiasa dia. Sekalipun dengan sebab yang bermacam-macam, kita dapat rezeki kerana usaha dan kerajinan kita, kerana peluang yang kita dapat, kerana kesungguhan kita, kerana kurnia itu, kurnia ini, orang tu beri, orang ni beri. Sekalipun sebab yang bermacam-macam, tapi hakikat sebenarnya datang daripada Allah, menerusi sebab-sebab ini. Jadi hak baik-baik ini kena nisbah kepada asal dia. Itu kaedah. Adapun hak buruk-buruk, ini kena beradab dengan Allah. Hendaklah kita tepek kepada tempat ia timbul tu. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Mana-mana keburukan yang menimpa dirimu, yang mengenai dirimu, yang terjadi pada dirimu, itu datang dari dirimu sendiri, akibat dari perbuatanmu. Datang dari dirimu sendiri itu maksudnya hasil akibat daripada perbuatanmu. Jadi ini bukanlah berarti hak buruk tu manusia yang buat, hak baik tu Tuhan yang buat. Tidak, semuanya datang dari Allah. Cuma adabnya, hak baik kena nisbah kepada berjasa, hak buruk kena nisbah kepada tempat keburukan itu terjadi. Ini disebut sebagai adab. Sebab tu bila ada orang berceramah, bercakap, bila dia kata yang baik itu, segala yang baik itu datang dari Allah, segala yang buruk itu datang dari diri saya sendiri, betul setapang, salah setapang. Betulnya itu dari segi adab. Tapi kalau dia yakin macam tu, dia rosak. Jadi keyakinannya segala-galanya itu datang daripada Allah. Tapi ketika mengucapkannya seperti tadilah, yang baik datang dari Allah, yang buruk itu datang dari kelemahan saya sendiri. Betul dari segi adab. Tapi kalau dia yakin bahawa baik itu dari Allah, buruk itu mari dari dia semata-mata, rosak. Ini rosak. Kena beza situ. Jadi menisbahkan yang baik kepada Allah itu hakiki. Menisbahkan keburukan kepada diri sendiri atau kepada manusia, majazi. Itu adalah adab. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir, oleh kerana itu aku tak mampu baik dengan hati maupun dengan lidah untuk menghitung nikmat-nikmatnya. Kata Syekh Abdul Qadir berdasarkan kepada ayat-ayat tadi, aku, kata Syekh Abdul Qadir, aku tak mampu nak menyebut nikmat-nikmat Allah Ta'ala yang telah dikurniakan kepada aku. Inilah jiwa yang arif, jiwa yang faham, yang sedar, yang arif tentang hakikat nikmat, sehingga dia tersedar dan merasakan bahawa aku tak mampu lagi dah nak hitung nikmat-nikmat yang telah dikurniakan Allah kepadaku. Juga tidak ada angka yang memadai untuk itu. Kata Syekh Abdul Qadir, tidak ada angka yang dapat aku tulis untuk menggambarkan nikmat-nikmat yang aku dapat ni. Banyak doa lalu, kata Syekh Abdul Qadir. Terlalu besar nikmat Allah kepadaku. Dengan demikian, di antara karunia-karunia yang menjadikan lidah dapat berbicara, antara kurnia-kurnianya yang ini menjadikan lidah dapat berbicara, tangan dapat menulis, aku dapat menggambarkan, inilah yang diilhamkan kepadaku dari dunia kegaiban. Jadi kata Syekh Abdul Qadir, antara nikmat-nikmat Allah Ta'ala yang diberikan kepada aku tu, sehingga aku dapat cakap, berpidato, aku dapat berkuliah, aku dapat menjelaskan, dan tangan aku dapat menulis kitab-kitab yang aku tulis. Semua ini, kata Syekh Abdul Qadir, adalah apa yang dianugerahkan Allah, apa yang diilhamkan Allah kepadaku, terutamanya dalam hal yang berkaitan dengan hal-hal kegaiban, perkara gaib. Perkara apa? Iaitu tentang urusan-urusan ketuhanan yang tak nampak tengok dengan mata. Apa yang Syekh Abdul Qadir sebut ni, segala nikmat datang daripada Allah, dan hal-hal lain tentang urusan Allah,
tentang Allah Ta'ala maha melihat, maha mendengar. Semua benda-benda ni tak nampak dengan mata kasar, tak nampak. Orang kita nampak seperti yang kita nampak hari ni lah depan mata ni. Tapi rahsia makrifat ketuhanan ni, hak ni tak nampak, tapi hak ni boleh nampak. Itulah. Maka sebab itu kata Syekh Abdul Qadir, antara kurnia Allah kepadaku, diilhamkan kepadaku sehingga aku dapat menjelaskannya, dapat aku tulis kitab-kitab, dan semua itu adalah kurnia Allah kepadaku yang diilhamkan kepadaku, nikmat yang tidak terhitung, terutamanya dalam masalah ni, masalah perkara-perkara gaib yang Allah Ta'ala beri kemampuan kepadaku, dapat aku huraikan dia, dapat aku jelaskan dalam kitab-kitabku yang banyak. Itu juga kata Syekh Abdul Qadir, sebahagian daripada anugerah Allah, ilham Allah kepadaku. Hal ini kata Syekh Abdul Qadir mencerahkan dan memenuhi kalbuku. Makrifat tentang perkara-perkara gaib ini, rahsia-rahsia ketuhanan ini, Allah Ta'ala telah ilhamkan dan terangkan dan penuhi hatiku, kata Syekh Abdul Qadir, sehingga aku dapat menjelaskan kepada orang ramai, sehingga aku dapat menulis tentang perkara itu, sehingga orang dapat manfaat daripada huraianku dan tulisan-tulisanku. Itu maksud Syekh Abdul Qadir. Jadi Allah Ta'ala telah ilhamkan. Jadi inilah alim ulama yang disebut al-ulama billah, orang yang alim tentang hal ehwal ketuhanan, tentang ahkam dan sebagainya, tapi sedar bahawa semua itu adalah anugerah Allah kepadanya, kurnia Allah kepadanya. Sebab itu al-ulama billah ini sikapnya itu tawadhu, penuh tawadhu, tidak meninggikan diri, tidak membanggakan diri, tidak menyanjung diri sendiri. Sebab mereka tahu bahawa semua ilmu-ilmu yang dicurahkan itu semata-mata ilham dan kurnia Allah, dan mereka bersikap tawadhu. Mereka tidak meremehkan yang lain, mereka tidak membanggakan diri, tidak mengangkat diri. Ini sikap kita nak kenal al-ulama billah. Itu cara kita nak kenal. Sebab itu manusia ni dia ada dua lidah. Satu lidah kasar ni, selagi lidah halus. Kita nak kenal orang, jangan kenal kot lidah kasar, kenal kot lidah halus. Lidah halus ni lidah ke mana? Orang cakap ni ada dua lidah, satunya lidah kasar ni, segi lidah halus. Lidah halus ni ehwal dan keadaan. Lidah kasar ni yang boleh cakap belaka, kadang-kadang betul, kadang-kadang bohong, kadang-kadang molek, kadang-kadang tak molek. Dan manusia boleh menjelaskan yang terbalik daripada yang sebenarnya. Tapi lidah halus ni, ehwal keadaan ni, ni tak boleh nak tipu. Dia timbul ke mana-mana pun. Jadi Syekh Abdul Qadir dengan penuh tawadhu, bukan saja dia ada makrifat tentang hakikat ini, tapi dia sendiri penuh dengan sifat tawadhunya. Nak kabarnya lidah kasar pun gitu, lidah halus pun gitu. Kadang-kadang lidah kasar kita dengar lain, lidah halus dia bunyi benda lain. Jadi nak beritahunya, kalau kita nak kenal al-ulama billah, bukan saja dengar kok lidah kasar dia ni macam mana ulasan huraian dia, tapi dengar juga kok lidah halus dia tu, ehwal keadaan dia tu macam mana. Kadang-kadang kita tak dapat nak menutup riak kita sendiri, kita membanggakan diri kita, kita menyombongkan diri, kita mengangkat diri kita, kita sendiri kadang tak perasan, tidak sedar. Itu lidah halus kita tu, itulah lidah halus kita. Jadi al-ulama billah kita boleh kenali dengan dua-dua lidah ni, bukan saja percakapannya itu, tapi juga ehwal dirinya itu penuh dengan hakikat makrifat ini, dengan tawaduknya, dengan ikhlas, dengan jujurnya, nampak pada ehwal kelakuan dirinya.
Dan hasil dari keadaan wajar ini, sikit lagi boleh nak habis ni, nak habis mukadimah. Baru habis mukadimah, berapa kali dah aku dah kata. Baru habis mukadimah. Dan hasil dari keadaan wajar ini menampakkan semua itu. Hasil daripada semua inilah memperlihatkan kurnia Allah yang sangat banyak, kata Syekh Abdul Qadir. Yang hasil daripada ilham kurniaan Allah yang menerangi, yang memenuhi hatiku, maka nampaklah apa yang aku huraikan dalam kuliah-kuliah dan nasihat-nasihat yang aku berikan dan tulisan-tulisan yang aku tulis. Semua ini nampak kurnia-kurnia Allah yang begitu banyak. Hanya berkat kasih sayang dan redha Allah juga aku dapat mengungkapkan kata-kata ini. Inilah ungkapan daripada orang yang arif hatinya, bahawa aku hanya dapat mengajarkan kepada manusia, menjelaskan kepada manusia, menulis ilmu-ilmu untuk mereka itu hanya semata-mata dengan kasih sayang Allah, dengan rahmat Allah dan dengan redha Allah. Kalau tak ada semua ni, aku keluh tak boleh nak buat apa satu. Itulah ihwal orang yang arif, yang tahu. Tak ada orang nak menafikan tentang kealiman Syekh Abdul Qadir, kewaliannya, kealimannya. Tak ada orang nafi. Tapi inilah kelakuannya, ihwalnya, penuh dengan tawadhu, penuh dengan diri yang sedar, yang arif tentang Tuhan, untuk menjadi pembimbing bagi para pencari kebenaran. Yang hasil daripada yang Allah Ta'ala curahkan ke dalam hatiku itu, dan dengan rahmat Allah, dengan redanya, dengan kasih sayangnya, dapatlah aku curahkan kepada makhluk, kepada manusia, supaya mereka itu dapat panduan, dapat pedoman untuk mengenal Allah, dan seterusnya menjadi hambanya yang jujur. Itulah yang ingin disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir melalui kitab Futuh Al-Ghaib ini. Secara kesimpulannya, Futuh Al-Ghaib ini adalah merupakan pembukaan yang Allah Ta'ala bukakan hati Syekh Abdul Qadir, lalu dicurahkan dalam bentuk tulisan untuk disampaikan kepada manusia, menjadi pedoman untuk mereka itu mengenal Allah dan seterusnya menjadi hambanya yang baik. Itulah yang akan kita teruskan pengajian kitab ini pada siri-siri yang akan datang. Sekianlah saja dulu. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.